Pihak-pihak tertentu diingatkan supaya tidak mengeluarkan kenyataan yang tidak benar terhadap laporan persempadanan pilihan raya tersebut. Ini kerana perintah yang dikenali sebagai Perintah Perlembagaan Persekutuan Persempadanan Bahagian-Bahagian Pilihan Raya Negeri-Negeri Tanah Melayu 2018 itu sudah mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V pada 29 Mac lalu. Tetapi kita harap rakyat harus menerima hakikat bahawa undang-undang persempadanan semula itu telah diperbahaskan di Dewan Rakyat. Ianya telah dikemukakan dengan undi belah bahagian dan realitinya ialah Barisan Nasional memperolehi 129 undi berbanding dengan hanya 80 undi saja yang diperolehi oleh mereka. Kalau mereka adalah seorang demokran atau demokrat, bahawa mereka harus mengakui hakikat. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid melancarkan program khidmat masyarakat dan kemotivasi Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Negeri Perak. Tambahnya, perancangan dalam mengatur persempadanan semula yang dilakukan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bukan dibuat seminggu dua, sebaliknya mengambil masa beberapa tahun.